dan Ipin selamanya. Betul. Hai, mana budak-budak ni tak balik lagi? Siap! Dah hujan. Cepat, kita buat kapal banyak-banyak. Macam salah je aku lipat ni. Susanti, mari kita balik. Sudah hujan. Ya, yuk. Sebelum hujannya lebat. Korang nak balik macam mana? Habis basah nanti. Saya ada baju hujan. Cantik kan? Asyik. Aku juga punya. Apa lagi tunggu? Jom main! Itu kapal sudah siap sedia. Jom kita berbaring. Oh, apa main hujan tu? Pergi balik. Nak baliklah ni. Ha, cepat. Ha. Cepat Ipin. Kapal kita tarik dalam parit ni. Aku dengan Fizi. Sini. Mak yang dengan jajet sana. Sedia. Cepat. Siapa laju dia menang. Kenapa tak jalan ni? Mana saya tahu. Kenapa? Tengok ni. Terbaliklah. Balik. Betul. Takut kilat. Cepatlah. Tak boleh jadi ni. Rose? Hah? Pergi cari adik-adik kau. Manalah dia orang tak balik-balik. Risau, Opa. Baik, Opa. Seronoknya main hujan. Amboi. Baru nak balik. Menyusahkan orang je. Buat Opa risau. Dah tu. Syukur korang dah balik. Habis basah kuyup. Pergi mandi cepat. Nanti demam. Cepat Pi, lari. Opa. Opa. Nanti belikan kita orang baju hujan. Senang. Bila hujan, kita orang boleh pakai. Kalau tak, kita orang terpaksa reda hujan. Eleh, terpaksa konon. Korang seronok kan main hujan? Alah, sekali-sekala je. Tapi jangan main hujan bila ada kilat. Bahaya. Baik, Opa. Dah. Mari tolong akak. Oi, mari tolong buang air petakung ni supaya tak ada nyamuk membiak. Main cepat. Ipin, jangan lompat. Nanti lumpur kena akak. Upin.
pergi main? Pergilah. Tapi ingat-ingat sikit. Kalau hujan, balik cepat. Panas je. Takkan hujan kot. Manalah tahu nanti hujan panas. Hujan panas? Macam mana tu? Air hujan tu panas kot. Hujan panas ialah hujan yang turun waktu panas terik. Kalau kena hujan ni bahaya. Boleh demam. Ya. Masa inilah ada pelangi. Orang di kawasan yang tak hujan tu akan nampak. Oh, macam tu. Ada lagi satu jenis hujan. Siapa tahu? Tak tahu. Hujan batu. Macam ni, awan menampung air. Bila dah berat sangat, air tu akan turun menjadi hujan. Kalau cuaca sekeliling sejuk sangat, air hujan tu tukar jadi ketulan ais. Dan turunlah hujan batu. Sakit kalau kena. Wah, tak sangka ada macam-macam hujan. Kan, Ipin? Apa-apa pun, jom kita pergi main. Hai kawan-kawan. Dah lama tunggu? Penat tau. Lama kita orang tunggu. Betul? Apalah. Minta maaf ya kawan-kawan. Dah, mari kita main. Kita nak main apa? Bunyi apa tu? Kita main bola lisun. Wow. Jom. Tapi saya tak tahu main bola lisun. Aku pun. Kesian saya. Tak tahu tak apa. Ikut je. Nah. Oh. Ya. Oh. Sikit. Jaga, Upin. Jaga. Apa lah, Upin? Cuba lah. 2, 3 sayur petola. Saya pandai baling bola. Cepatlah kau, Upin. Kawan aku. Pergilah ambil bola tu balik. Tak ada bola, tak boleh main. Itulah. Siapa suruh pukul jauh-jauh? Pergi ambil. Yelah. Ipin, jom teman aku. Kenapa? Pulang. Jangan lama-lama. Mana bola ni? Upin! Sini! Apa? Tengok tu! Mana dia orang ni? Tak balik-balik. Lambat sangat. Entah-entah. Dia orang dah balik tinggalkan kita. Macam tu kalau kita pun terus balik lah. Tunggulah kejap. Aku kena dapatkan balik bola tu. Jadi aku baru belikan. Kalau macam tu, jomlah kita cari dia orang. Jom, Fizi. Upin! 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 Sini!